Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia Sabah menahan reman dua beranak kerana disyaki terlibat dalam pengeluaran pas lawatan IMM13 yang didalangi beberapa petugas sebuah agensi pengad kuasa disandarkan. Sebanyak 94% penduduk dewasa di Sabah mempunyai masalah gigi berlubang. Hari pertama aksi atlet badminton negara di Sukan Olimpik Paris 2024 menghadirkan pelbagai cerita, ada suka dan ada juga duka. Laporan penuh di saluran 501 dan astroawani.com.